Seterusnya saya juga ingin memaklumkan tentang perkara yang berduka citakan, iaitu duka cita saya maklumkan kita telah menerima laporan satu kes kematian yang membabitkan seorang warga veteran Angkatan Tentera Malaysia akibat COVID-19 semalam. Veteran berkenaan adalah Allahyarham Lieutenant Colonel Haji Abdul Rahman bin Said, iaitu Lieutenant Colonel Bersara. Beliau telah menunjukkan gejala 5 hari sebelum dimasukkan ke Hospital Angkatan Tentera Tuanku Mizan pada 16 Mac 2020. Beliau, Allahyarham, kemudiannya telah dipindahkan ke Hospital Kuala Lumpur pada 18 Mac 2020. Kesihatan beliau semakin merosot dan dimasukkan ke unit rawatan rapi ICU untuk bantuan pernafasan dan disahkan positif COVID-19 pada 21 Mac 2020. Beliau disahkan meninggal dunia pada hari semalam, iaitu 24 Mac 2020 jam 7.40 malam, dan jenazah telah selamat dikebumikan di tanah perkuburan Taman Keramat Kuala Lumpur malam tadi. Bagi pihak kementerian dan kerajaan, bagi pihak kementerian, bayaran khairat kematian sebanyak RM3,000 akan dimasukkan ke dalam akaun waris hari ini, iaitu Balu Allahyarham juga akan menerima pencen terbitan sebanyak RM2,856.82 setiap bulan yang akan diuruskan dengan segera.